Okay, kita nak beli coating. Kita beli terus. Satu cukup lah, banyak-banyak apa. Okay, place order. Buktikan. Beli semalam, hari ni sampai. Ini dia. Tidak disponsor oleh mana-mana pihak. Oh, dia bagi ni free kain satu. Okay, cun. Nanti kita coating tengok. First step, kita try kat cermin dulu. Okay, sekarang kita buat kat body. So aku akan pentingkan body dan rim. Okay, belah sini. Tempat yang boleh kata mula-mula dulu akan kotak sini lah. So aku harap benda ni function lah. Aku pun tak tahu berkesanan dia. Bawah ni selalu lupa. Ini sikit. Sebelah sini. Okay, sekarang ni dekat sini. Lepas tu kita mula, kita buat dekat sini. Pagi dah kot nampak last side mirror. Puff.
Mula-mula kena goncang dulu sebelum guna, then kedua spray, kemudian sapu cepat-cepat. Okey, yang ni bermaksud bila kita spray tu kita terus sapu. Jangan kita spray keliling motor. Alas sekali baru sapu satu round. Tak boleh macam tu sebab nanti coating tu akan kering cepat. Nombor 3, biarkan dulu 4-5 jam macam tu. Biar coating tu kering dulu, jangan bagi kena air. Dan last sekali, selepas coating tu kering, bila kita curah air, dia akan jadi macam hang curah air ke daun keladi. Itu bermaksud dia dah kering dah, dia dah berkesan. Okey.